Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Ikuti perkongsian saya tips menjawab soalan sejarah kertas 2 khusus bagi soalan esei. Bahagian esei terdiri dari lima soalan, iaitu dua atau tiga soalan dari bab tingkatan empat, begitu juga dua atau tiga soalan dari bab tingkatan lima. Calon-calon hanya perlu menjawab tiga soalan esei sahaja. Seterusnya, untuk setiap soalan, markah maksimum yang diperuntukkan adalah 20 markah. Berikutnya, calon hanya mempunyai masa selama 30 minit untuk satu soalan. Cadangan cikgu jawablah dalam tempo 22 hingga 25 minit yang mana selebihnya boleh digunakan untuk membuat semakan semula terhadap jawapan yang telah ditulis. Dan berikutnya, yang paling penting adalah jawapan dalam bentuk esei sahaja diterima. Sekiranya calon menjawab dalam bentuk poin, maka akan ditolak separuh markah. Sekiranya kata tugas soalan berbunyi nyatakan apakah senaraikan dan berikan, calon hanya perlu memberikan fakta sahaja dan mendapat satu markah jika dihuraikan menggunakan ayat yang lengkap. Ini merupakan contoh soalan yang berbunyi nyatakan kandungan dalam senarai persekutuan dan ini merupakan contoh jawapan murid. Contoh jawapan murid ini memberi respon kepada kata tugas dalam soalan iaitu antara kandungan dalam senarai persekutuan ialah kemudian ayat yang berikutnya dimulakan dengan penanda wacana. Penggunaan penanda wacana untuk memulakan ayat yang berikutnya adalah wajib ya sekiranya tidak menggunakan gunakan penanda wacana maka jawapan itu akan dianggap tidak lengkap dan akan ditolak separuh marka. Kemudian kita lihat pula uh, jawapan calon ini ialah uh, setiap isi yang diberikan itu mendapat satu marka. Ini bermakna calon ini berjaya mendapat lima marka. Sementara itu bagi kata tugas mengapakah bagaimanakah jelaskan sejauh manakah perihalkan, terangkan, ceritakan dan huraikan. Untuk kata kunci soalan seperti ini, calon-calon perlulah memberikan fakta, huraian dan contoh. Bagi menulis esei yang baik, calon-calon perlulah menekankan aspek berikut. Yang pertama, wajib esei atau ayat lengkap. Yang kedua, Mesti respon kata tugas, berikutnya menggunakan penanda wacana dan yang seterusnya memastikan setiap jawapan itu ada fakta diikuti huraian dan juga contoh. Dan cikgu cadangkan di sini agar calon-calon mengasingkan perenggan untuk memudahkan calon mengetahui berapa banyak jawapan yang telah dihasilkan dan yang paling penting ialah patuhi peruntukan marka kita lihat contoh jawapan yang diberikan oleh murid berikut ini Jelaskan faktor kemunculan gerakan nasionalisme enam markah. Dan kita lihat pula jawapan murid. Adakah jawapan murid ini dalam bentuk esay? Ya, jawapan ini dalam bentuk esay. Kemudian kita lihat pula aspek kedua. Adakah jawapan murid ini memberi respon kepada kata tugas soalan tersebut? Ya, calon ini memberikan respon kepada kata tugas dalam soalan. Kemudian kita lihat aspek yang ketiga. Adakah calon ini menggunakan penanda wacana dalam penulisan? Kita lihat di sini, calon ini memang menggunakan penanda wacana. Seterusnya, adakah jawapan ini uh, mempunyai fakta huraian dan contoh? Ya, soal jawapan calon ini mempunyai fakta diikuti huraian dan juga contoh. Begitu juga perenggan yang kedua dan perenggan yang ketiga. Dan kita lihat aspek yang kelima di mana Calon ini juga mengasingkan perenggan untuk memudahkan uh, beliau melihat berapa banyak isi yang telah dihasilkan. Seterusnya, adakah calon ini mematuhi peruntukan markah? Kita lihat markah yang diperolehi. Okay. Yang pertama, fakta pertama mendapat satu markah. Diikuti huraian dan contoh, mendapat dua markah. Berikutnya, perenggan yang kedua, fakta, huraian dan contoh. Di sini sekali lagi, calon ini mendapat tiga markah. Begitu juga dengan perenggan yang ketiga, calon ini mendapat tiga markah. Oleh itu, markah yang diperolehi adalah sembilan dan markah yang sepatutnya atau markah maksimum ialah enam. Kita lihat contoh jawapan berikutnya bagi soalan yang sama. Kita lihat aspek yang pertama, adakah calon menulis esei atau ayat lengkap Ya, calon ini menulis esei atau ayat yang lengkap. Seterusnya, adakah calon ini memberi respon kepada kata tugas dalam soalan? Ya, calon ini memberikan respon kepada kata tugas dalam soalan. Berikutnya, adakah calon menggunakan penanda wacana? Ya, calon menggunakan penanda wacana bagi setiap ayat yang berikutnya. Adakah calon menulis fakta diikuti huraian dan contoh? Calon hanya menulis fakta sahaja dalam setiap ayat yang dihasilkan. Adakah calon mengasingkan perenggan? Terdapat ayat tertentu yang diasingkan perenggan, terdapat juga ayat tertentu yang digabungkan sahaja dalam satu perenggan. Seterusnya kita lihat adakah calon mematuhi peruntukan markah Okay, kita lihat di sini calon mendapat satu marka, berikutnya satu marka, di sini dua marka, berikutnya satu marka dan di sini lagi satu marka. Jadi marka yang diperolehi adalah enam marka. Jadi di sini dapat kita lihat, walaupun calon ini hanya menulis fakta sahaja, namun disebabkan beliau menulis menggunakan ayat yang lengkap, iaitu uh, setiap ayat dimulakan dengan penanda wacana, ada subjek dan predikat, maka calon ini layak mendapat satu marka. Bagi bagi setiap fakta yang ditulis. Kita lihat contoh yang berikutnya bagi soalan yang sama. Di sini kita dapat lihat Calon menulis dalam bentuk esei. Adakah calon ini memberikan respon kepada kata tugas? Ya, calon memberikan respon kepada kata tugas dalam soalan. Adakah calon menggunakan penanda wacana? Di sini calon tidak menggunakan sebarang penanda wacana. Dan berikutnya, adakah calon memberikan fakta, huraian dan contoh? Calon hanya memberikan fakta sahaja untuk setiap ayat yang dihasilkan. Dan calon juga tidak mengasingkan perenggan. Semua jawapan ditulis dalam satu perenggan. Kemudian kita lihat berapakah markah yang diperoleh oleh calon ini. Ya, di sini calon ini mendapat satu markah bagi ayat yang pertama kerana dianggap sebagai ayat yang lengkap. Kemudian bagi ayat yang berikutnya, kita lihat di sini calon hanya memperoleh separuh markah kerana ayat tersebut dianggap tidak lengkap kerana tidak menggunakan penanda wacana begitu juga isi berikutnya isi berikutnya seterusnya dan isi yang terakhir semuanya mendapat separuh markah kerana menulis ayat tanpa memulakan dengan penanda wacana. Oleh itu, calon ini hanya mendapat 3.5 markah dan dibundarkan menjadi 4 markah. Oleh itu, di sini ada pengajaran yang besar untuk semua calon agar memastikan jawapan yang ditulis itu mesti menggunakan ayat yang lengkap dan setiap ayat yang yang diteruskan, setiap ayat yang kedua itu mestilah dimulakan dengan penanda wacana. Seterusnya cikgu ingin kongsikan teknik menjawab soalan sejarah yang menggunakan kata kunci sejauh manakah. Sebenarnya soalan sejauh manakah ini mahu melibatkan murid dengan menilai fakta ataupun isi yang sedia ada dalam soalan seperti contoh yang cikgu berikan sejauh manakah ciri yang diberikan iaitu pertempatan kekal, bahasa dan tulisan mempengaruhi perkembangan tamadun awal manusia. Untuk menjawab soalan ini, calon mesti ulas fakta sedia ada dalam soalan. Jadi kalau kita lihat di dalam soalan ini sudah diberikan dua fakta untuk diulas oleh calon. Bagi ranking, bagi setiap isi atau setiap fakta yang diberikan. Contohnya, sama ada memberikan uh, fakta seperti pertempatan kekal itu sangat penting, penting, agak penting atau kurang penting. Cikgu berikan contoh jawapan. Contohnya, Berdasarkan soalan tersebut, ciri petempatan kekal sangat penting ya. Ciri petempatan kekal sangat penting mempengaruhi tamadun kerana manusia mula menetap ya di sekitar lembah sungai kerana terdapat sumber air dan makanan. Jadi di sini menetap dapat satu markah, di lembah sungai dapat satu markah yang merupakan huraian. Seterusnya air dan makanan itu adalah contoh calon dapat lagi satu markah untuk contoh seterusnya kawasan berkembang menjadi sebuah bandar ha, ini merupakan huraian ya jadi di sini untuk isi yang pertama dihuraikan oleh calon calon sudah berupaya mendapat tempat markah berikutnya kita lihat pula isi yang kedua yaitu bahasa dan tulisan jadi calon boleh memulakan ayat dengan penanda wacana ya. Selain itu ciri bahasa dan tulisan juga penting. Ha, diberikan ranking ya, penting. Boleh juga sangat penting ya, penting uh, terpulang kepada penilaian calon ya. Jadi ciri ulang balik selain itu ciri bahasa dan tulisan juga penting dalam mempengaruhi perkembangan tamadun bagi membolehkan masyarakat merekod ya perkara-perkara berkaitan kegiatan harian. Okey, contohnya berkaitan dengan pentad Biranah. Ha, jadi di sini juga calon ini sudah mendapat tiga marka. Jadi kalau jumpa soalan sejauh mana jawablah soalan itu kerana anda diminta mengulas, menghuraikan, menilai fakta yang sedia ada dalam soalan berkenaan. Seterusnya beralih kita kepada aspek inference iaitu merupakan kesimpulan kecil ataupun jawapan yang perlu ditulis di hujung jawapan soalan bahagian C. Selepas calon menulis fakta, huraian, contoh atau memberikan pendapat atau pandangan pada soalan kebat, maka calon perlu membuat inference atau kesimpulan kecil. Oleh itu, cadangan cikgu gunalah istilah-istilah seperti berikut. Oleh itu dapatlah dirumuskan atau kesimpulannya atau tegasnya maka jelaslah ataupun tuntasnya. Dan tips mudah bagi menghasilkan inference ini bagilah iktibar. Saranan cikgu kepada semua calon baca dan fahamilah kehendak soalan. Sekiranya calon memahami kehendak soalan calon tidak akan tersasar dalam memberikan jawapan dan boleh memperolehi markah yang maksimum Seterusnya, jawablah soalan yang senang dahulu. Jika terdapat bahagian tertentu pada soalan yang anda jawab agak sukar perlulah tinggalkan seketika dengan ruang yang mencukupi dan jawablah soalan yang mudah terlebih dahulu. Jawablah berdasar peruntukan markah. Sila lihat markah sekiranya 8 markah, tulislah jawapan yang sesuai dengan 8 markah. Berilah jawapan yang lebih, ya, jangan terkurang. Seterusnya, biasakan beri fakta huraian dan diikuti dengan contoh. Yang paling penting calon mesti menjawab dalam bentuk esay ataupun ayat yang lengkap. Seperti yang cikgu jelaskan tadi, sekiranya anda menjawab dalam bentuk poin separuh markah anda akan ditolak. Berikutnya, tulislah nombor soalan dengan betul dan seterusnya jawab tiga soalan ceraian dan pastikan anda menulis nombor ceraian soalan dengan betul iaitu A, B, C ataupun ada pecahan Roman 1 dan 2. Okey Dan calon-calon tidak perlu risau, tiada tolak markah. Dan yang terakhir sekali, gunalah penanda wacana. Semoga anda cemerlang dalam mata pelajaran sejarah. Jangan lupa like dan subscribe untuk mengikuti video cikgu yang seterusnya. Sekian dan terima kasih.